لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقد ما العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبه او اطعام في يوم ذي مسغبه يتيما ذا مقربه او مسكينا ذا متربه ثم كان من الذين امنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمه أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله العظيم الحمد لله كتاب akan membincangkan sebesedikit tentang surah Al-Balad ini surahnya agak panjang sedikit iaitu 20 ayat surah yang turun di Mekah Al Balad bermaksud negeri ini Al Balad yang dimaksudkan Al Balad itu terdapat pada ayat yang pertama la uqsimu bihadzal balad iaitu Allah bersumpah dengan negeri ini iaitu negeri Mekah kita tahu bahawa Mekah adalah tempat di mana turunnya Al-Quran bagi kali pertama, tempat di mana lahirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tempat di mana bukan hanya kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam malah tempat di mana Nabi Ibrahim Alaihi Salam membangunkan Kaabah bersama anaknya Ismail untuk beribadah kepada Allah dan dijadikan sebagai rukun Islam yang kelima iaitu mengerjakan haji di Baitullah. Jadi maknanya banyaklah kelebihan Mekah ini. Kita tahu bahawa setiap perkara yang Allah SWT jadikan sebagai persumpahan itu adalah suatu perkara yang berharga dan perkara yang bermanfaat. Kemudian Allah bersumpah dengan wa anta hillu bi hadzal balad dan engkau wahai Muhammad tinggal bermukim di negeri Mekah ini. Jadi Allah memberikan uh, acknowledgement ataupun Allah uh, mengakui bahawa Mekah ini adalah tempat tinggal Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam beberapa tafsir mengatakan Mekah ini adalah tempat di mana Rasulullah di, diberikan uh, kebebasan untuk melakukan dakwah dan sebagainya dan ia juga bermaksud bahawa tempat Mekah ini Rasulullah telah uh, dilayani dengan layanan yang tidak baik itu juga antara maksud wa antahilun kau telah apa tidak dihormati dan telah apa dilayan dengan layanan yang tidak baik oleh kaum kaumnya sendiri iaitu Quraisy Mekah dan itulah kita tahu bahawa kenapa Rasulullah kemudian berhijrah ke Madinah untuk mengembangkan uh, ajaran Islam. Perkara yang ketiga bersumpah Allah bersumpah dengan wa walidin wa ma walad dan demi Walid, walid ni yang melahirkan ataupun bapa. Wa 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 ma walad dan juga anak yang dilahirkan. Manis secara umumnya setiap manusia yang melahirkan dan dilahirkan Allah SWT bersumpah dalam ayat ketiga ini. Ada juga dalam tafsir mengatakan yang dimaksudkan bapa dan anak di sini adalah Nabi Ibrahim alaihi salam. Kalau tadi kan Nabi Muhammad wa antahilum bihadzal balad. Jadi ayat yang ketiga itu merujuk kepada bapa para Nabi, itu Nabi Ibrahim alaihissalam. Dalam banyak terjemahan, terjemahannya secara umum iaitu, Dan Allah bersumpah dengan manusia secara umum, manusia yang melahirkan dan yang dilahirkan. Setelah tiga ayat sumpahan ini, dengan tiga perkara yang besar dan juga berharga, Allah SWT menyatakan mesej utama yang ingin disampaikan, Laoqad khalaqnal insana fi kabad sesungguhnya manusia itu diciptakan dalam keadaan yang sentiasa menghadapi susah payah. Apa maksud susah payah di sini? Susah payah di sini kalau kita nak bincangkan panjang dari kelahiran sampailah sekarang. Bila manusia lahir menangis kan? Mungkin susah menghadapi satu alam yang baru. Setiap kali manusia itu uh, tumbuh ataupun uh, ke peringkat seterusnya itu akan menghadapi sesuatu kesusahan kerana nak familiarize, nak membiasakan diri dalam keadaan tertentu. Jadi, maknanya kesusahan dalam kehidupan manusia tidak dapat dielakkan. Tak kiralah dalam uh, belajar ataupun bekerja dan sebagainya hingga akan menempuh kematian nanti juga bukanlah suatu perkara yang senang adalah suatu perkara yang susah. Jadi dalam kesusahan ini ada orang yang bersusah payah melakukan perkara kebaikan. Maknanya membelanjakan hartanya untuk bersedekah, melakukan sesuatu kebaikan bersusah payah bekerja membesarkan keluarga bekerja bukanlah suatu perkara yang mudah. Dan ada pula orang yang bersusah payah melakukan perkara yang tidak baik. Contohnya apa? menipu orang lain ataupun melakukan sesuatu hanya semata-mata kerana apa, nafsu sendiri. Jadi dalam tafsir di cover kedua-duanya. Bersusah payah dalam melakukan kebaikan dan juga bersusah payah dalam melakukan kejahatan. Jadi manusia itu senantiasa dalam keadaan bersusah payah. Maknanya dia melakukan sesuatu kerana nak mendapat sesuatu dan dalam proses itu dia menghadapi kesusahan. Jadi pada ayat yang seterusnya ayat kelima Allah Subhanahu bertanya a sabu habu ala yaqdira alayhi ahada adakah sebahagian manusia itu menyangka bahawa uh, tidak ada sesiapa pun yang dapat menguasainya dalam terjemahan yang lain tidak ada sesiapa pun yang dapat menguasainya ataupun dapat uh, memberikan sesuatu balasan azab di akhirat nanti ini merujuk kepada orang yang tidak mengakui bahawanya adanya Allah adanya Tuhan yang sebenarnya yang telah memberikan rezeki yang telah menciptakan yang telah apa memberikan segala sesuatu ada dalam tafsir mengatakan beberapa kaum pemuka Quraisy Mekah yang berkata dimaksudkan dalam ayat ini jadi mereka itu bersusah payah untuk menghalang dakwah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersusah payah Melakukan sesuatu yang uh, melanggar kebenaran. Kan? Jadi Allah menyentuh sikap orang yang tidak uh, perasan bahawa apa yang dia lakukan itu adalah suatu perkara yang salah. Dan dia menyangka bahawa tidak akan ada accountability, tidak akan ada Tuhan yang sebenarnya uh, lebih berkuasa daripada apa yang dia lakukan tadi. Kalau dia bersusah payah, mengumpulkan harta, Tuhan itu lebih Uh, utama telah memberikan dunia ini Ataupun menggunakan uh, kehidupan Untuk dia hidup, menjalani kehidupan Jadi Tuhan bertanya dua kali Soalan yang hampir sama Ayah Sabu Bila Tuhan tanya, Tuhan nak kita Realize, Tuhan nak kita uh, Apa dia panggil, merenung Kembali, apa, adakah apa yang sedang dilakukan Itu adalah perkara benar Dan ayat ke-6 pula Allah SWT berfirman, Yaqulu ahlaktu ma bada. Berkatalah sebahagian orang yang tadi, yang tidak mempunyai sikap yang betul, mereka berkatakan, mereka berkata, aku telah habiskan banyak harta kekayaan yang aku ada. Dan kita tahu bahawa harta itu adalah kurnian Allah. Memanglah. Kalau kita baca ayat yang lain, contohnya Qarun, semasa zaman uh, Nabi Musa, Fir'aun, dia kata harta yang aku dapatkan ini adalah min ilmin indi daripada ilmu aku sendiri. Maknanya usaha aku, ilmu aku, inilah yang aku dapat harta kekayaan. Tanpa dia sedar bahawa yang berikan rezeki itu adalah Allah. Jadi ini ada kesamaanlah. Dia kata aku telah menghabiskan harta kekayaanku -kekayaan yang banyak untuk mendapatkan mungkin kedudukan, mendapatkan pangkat dan sebagainya. Jadi Allah bertanya sekali lagi Ayah sabu alam al yarahu ahad. Tidakkah dia menyangka? Tidakkah dia menyangka bahawa tidak ada orang yang melihatnya? Tidak ada orang yang memerhatikannya, yang memerhatikan gerak geri, terutama kalau kelak melakukan kejahatan. Jadi Allah memberikan peringatan kepada orang yang mempunyai sikap yang tidak benar. Untuk orang yang beriman, kita juga dapat mengambil iktibar. Ini bukan untuk orang yang tidak beriman ataupun tidak melakukan kebaikan. Kerana soalan ini juga untuk kita buat reflection. Kan Allah bertanya, tidakkah kamu menyangka bahawa ada orang yang melihatmu? Tentulah jawapannya Allah Subhanahu Wa Taala lah, malaikat-malaikat dan orang-orang mukmin yang berada di sekeliling kita. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala setelah bertanya dua kali soalan ini Allah me, me, menjelaskan tidakkah alam naj'allahu ja aynain bukankah kami yakni Allah yang telah menjadikan bagi mereka itu dua mata walisan wa shafatain dan lidah dan juga dua bibir Wahadainahun najdain dan kami juga menunjukkan kepada mereka jalan yang benar dan jalan yang salah untuk mereka mengikuti jalan yang benar dan untuk mereka menghindari jalan yang salah. Maknanya memilihlah tapi pilih yang benar, tinggalkan yang salah. Jadi Allah bertanya dengan memberikan eh uh, jawapan maknanya apa yang kita ada mata, lidah uh, bibir untuk kita bercakap, bekerja, menyampaikan sesuatu itu semuanya adalah kurniaan Allah. Sehingga kan jalan untuk mencari apa uh, rezeki ataupun jalan untuk mencari kebaikan itu juga adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi uh, ini adalah bahagian awal 10 ayat pertama daripada surah Al-Balad ini Allah mengajak kita uh, reflect memikirkan kembali apakah kesusah payahan yang kita lakukan selama ini berbaloi benar dalam uh, kita kata landasan yang benar agar kita tak tidak nanti uh, menyesal apabila telah selesai umur kita nanti. Jadi uh, pada 10 ayat yang seterusnya kita dah baca tadi tapi saya kira kita akan uh, belikan sedikit rumusan uh, dan kita akan sambung pada pertemuan akan datang. Yaitu Allah SWT bertanya pada ayat ke-11 nanti kalau benar kan? Kamu melakukan kebaikan maka kenapa tidak falaqatahal aqabah mengapa kamu tidak menempuh al aqabah aqabah itu kalau dari sudut makna jalan dililing liling bukit yang susah tapi yang dimaksudkan di sini adalah jalan menempuh sesuatu perjalanan yang susah tapi berbaloi seperti memerdekakan mem mem orang yang seorang hamba memberi makan kepada anak yatim, membantu orang yang susah, nanti itu adalah bahagian daripada kedua daripada surah ini. InsyaAllah kita akan kemudian nanti menyambung perbincangan tentang surah Al-Bala ini dalam kesempatan yang akan datang insyaAllah. Jadi saya ingat sampai sini dahulu perbincangan kita iaitu surah al-balad ini sangat menarik untuk dibahaskan kerana banyak apa persoalan dan Allah ingin kita kita sedar akan nikmat-nikmat Allah Subhanahu taala agar kita tidak menjadi orang yang sombong dan juga lupa akan kurniaan Allah Subhanahu taala kita akhiri dengan tasbih kafarah subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astagfiruka wa atubu ilaik بسم الله الرحمن الرحيم العصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات تواصب بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.